kuya. Inom mo na mo. Sige. Rane. Hello. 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 Sandang mau kita lanjut ah. Ada old list kah dulu lah. Duty ni ah, YouTube lo bete gaya. Ma. Ini nemu nemu. Ada. Ini ada. Baik. Rane. Hello. Hello. Ini kau ni ayo. Hey, mana lagi dah? Hey, sana mesti rosak ah. Sana mau kita lanjut ah. ड्यूटी ने हाँ यूट्यूब लो बैठे गया माँ